sepo mulut kayak sorry mau ngeleng. Reng, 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 reng. No, MB Kedah pun sangkut. Minta maaf lah. Oh, hamba cakap pun jangan rupa Kedah lah. Minta maaf lah, YB. 05 ni dia trend lah ni. Budak-budak lah ni. Dia nak ambil gambar kot 05 punya apa, kamera tu. Tapi saya bagi dua maksud. Satu 05 ambil kot kamera. Lagi satu 05. Jaga semayang. Tak cukup tidur tapi masih bertenaga. Jaga semayang 5 waktu lah. 05 lu. Apa-apa pun YB memang sempol lah. Terbaik lah. Memang sport, sport rim. Sporting lah. Memang sempol lah. Mana-mana rancak lah. Saya teringin nak selfie dengan YB ni. Nanti insyaAllah ada event kat Kedah apa-apa. Saya turun mesti happy jumpa YB mia. Saya mesti nak selfie mia. Gila, panglima Kedah kot. Panglima style mana-mana mia. Dulu kalah mia. Kebuih tak empuk. Mandi minyak apa-apa. Apa-apa Mamu nak ucap terima kasih dekat orang Kedah. Sebab apa produk Mamu? Sambal tomeh mata putih dan sambal tomeh Pak Mat tempe. Orang Kedah paling banyak support, paling banyak beli. Terima kasih. Jadi orang Perlis mana? Orang Penang mana? Orang Perak mana? Orang Selangor mana? Orang Johor, Kelantan, Pahang, Terengganu, Sabah, Sarawak, satu Malaysia mana? Hampa kena try Mamu punya sambal. Saya kobe kalau Perlis lambat habis mata putih. 05 lu.